Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK yang menyerbu beberapa lokasi sekitar daerah Yan Kedah menahan 17 individu yang disyaki terbabit dalam penagihan dadah. Kesemua mereka ditahan semalam dalam satu serbuan. Ketua AADK Daerah Yan Muhammad Ramli memaklumkan operasi bermula 9.30 pagi hingga 7 malam di Kampung Sungai Udang, Kampung Raga, Kampung Seberang Jaya, Kuala Salah, Kampung Selengkuh, Kampung Sungai Limau dan Kampung Kabu 10. Kesemua mereka dibawa ke pejabat AADK Daerah Yan untuk tindakan lanjut mengikut Seksyen 3-1 Akta Penagih Dadah Kurungan Rawatan dan Pemulihan 1983. Hasil ujian saringan air kencing, kesemua mereka berusia 20 hingga 50 tahun, positif dadah jenis opiat dan metafetamin. 13 individu direman di Pusat Tahan Reman Kampung Selamat, sementara 4 yang lain diberi jaminan AADK untuk tindakan lanjut.